warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim al-'azizil hakim. Wa ba'du, tuan-tuan wa hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pertemuan kita dengan kita membaca dan memetik karangan Al-Imam Al-Qazwini rahimahullah yang meringkaskan karangan Al-Imam Al-Baihaqi yang membincangkan tentang cabang-cabang iman. Cabang-cabang iman, yang mana pada pertemuan yang lepas kita telah selesai membincangkan cabang yang ke-10, iaitulah wajibnya kita beriman dengan kemestian untuk kita kasih dan cinta akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita masuk pada cabang yang seterusnya. Itulah insya-Allah kita serentaklah cabang yang ke-11 dan cabang yang ke-12. Qala asy-syaikh, kata Tuan Syekh Pengarang rahimahullah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi masyayikhina. Cabang iman yang ke-11, beriman dengan wajibnya takut akan Allah Subhanahu wa taala. Dan cabang yang ke-12, beriman dengan wajibnya kita berharap, yakni berharap pada rahmat dan kasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua perkara itu, al-khaufu war-raja. Wajib kita sebagai seorang mukmin, kita wajib beriman bahawasanya takut pada Allah itu adalah satu kewajiban. Begitu juga kita mesti percaya dan berpegang sungguh-sungguh bahawasanya berharap akan rahmat dan keampunan Allah itu juga satu kewajiban. Qala Allah Ta'ala, Syekh bawa petikan beberapa ayat Al-Quran yang kita akan ambil sebahagiannya lah untuk kita mengupaskan ini. Allah Ta'ala menyebut di dalam surah Ar-Ra'd, wa yakhshawna rabbahum, dan mereka itu, orang yang beriman itu adalah orang-orang yang takut akan Tuhan mereka. Wa yakhafuna, dan orang yang beriman itu mereka sangat takut akan su'al hisab, mereka takut akan hisab yang buruk. Orang yang beriman ini ada perasaan bimbang dan gerun, takut kepada Allah, dan mereka takut akan menghadapi hisab yang buruk sekiranya amalan-amalan yang dibawa itu adalah amalan yang buruk. Itu salah satu sifat dan ciri-ciri orang beriman. Dan disebut oleh Tuan Syekh hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali ibni Hatim radhiyallahu ta'ala anhu, di dalam yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Rasulullah sebut, ittaqun nar, takutlah kamu akan neraka. Berjaga-jagalah, peliharalah diri kamu daripada api neraka, walau bisyiqqi tamratin, walaupun dengan cara kamu bersedekah dan infak, walaupun separuh daripada sebiji tamar. Rasulullah sebut kepada kita sebagai orang beriman, mesti kita ada perasaan takut akan api neraka, dan kita mengambil asbab, kita cari jalan
kita ambil langkah yang boleh pelihara kita, maintain kita daripada api neraka, walaupun sekadar infak dan sedekah separuh biji tamar. Separuh biji tamar ni apalah sangat nilai dia. Kalau buah kurma sebiji ni, kita potong separuh, syik separuh, dan kita sedekahkan, makan pun belum tentu kenyang orang yang terima. Kalau kita timbang harga mungkin tak sampai beberapa sen, tetapi Rasulullah sebut ambil langkah yang nampak sedikit dan kata apa, kecil itu, mudah-mudahan ianya menjadi asbab kepada menyelamatkan kita daripada api neraka. Itu tentang persoalan takut. Dalil daripada Al-Quran dan petikan dalil daripada hadis yang menyebut tentang perasaan ataupun kewajipan untuk kita takutkan Allah, takutkan akan hisab yang berat, dan takutkan api neraka. Saya nak petik daripada uraian Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Imam Ghazali kupas dan urai tentang makna khauf itu. Apakah maksud takut akan Allah? Saya petik ini daripada ringkasan oleh Syekh Al-Qasimi, ringkasan kepada Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Syekh kata, ketahuilah oleh annal khaufa, bahwasanya takut itu, apa maksud takut? Sebut kewajipan takut pada Allah. Takut itu bagaimana? Takut itu apa dia? Syekh kata takut itu adalah ta'allumul qalbi, rasa sakit dan rasa pedih dalam hati ini, wa ihtiraqihi, dan terbakarnya ini kiasan. Maksudnya kita rasa perasaan yang di dalam hati kita tu disebab apa? Bisababi tawaqqu'il makruh. Bisabab tawaqqu'il makruh, disebabkan kita menjangkakan ada benda buruk yang akan timpa kita. Itu maksud takut. Jadi kata apa? Kita merasa dalam hati ini perasaan sedih, perasaan sakit, atau perasaan terbakar hati kita ini, maksud kiasan terbakar, disebabkan kita menjangkakan ada perkara buruk akan sampai pada kita. Itu maksud takut. Mungkinlah kita boleh bagi contoh tuan. Kita ada buat salah masa kita kecil-kecil, dan kita tahu ayah kita tak bagi buat benda tu. Jadi bila kita buat benda tu, kita balik rumah tu dalam keadaan yang tadi, dalam keadaan hati kita merasa sakit, merasa bimbang, merasa gemetar. Sebab apa? Sebab kita dah jangka akan ada benda yang tak elok yang akan timpa kita disebabkan oleh kesalahan. Perasaan itulah yang dinamakan al-khauf, takut. Jadinya kita takut pada benda yang akan datang. Jadi Syekh kata pengetahuan seseorang itu tentang perkara-perkara yang menyebabkan akan ditimpa ke atasnya, akan perkara-perkara yang akan mendatangkan kepadanya keburukan-keburukan tadi, itulah perkara yang akan membangkitkan rasa takut. Makin kita tahu sebab, contoh tadi, kesalahan kita akan dihukum oleh bapa, itu akan menyebabkan lagi rasa takut. Kita tahu pula kalau kesalahan yang kedua ni pun bapa akan malah bertambah lagi rasa takut. Kesalahan yang sama kita tahu mak pula akan malah bertambah lagi rasa takut. Dia akan bertambah rasa apa? Rasa gerun dan rasa kebimbangan dalam hati itu tadi. Jadi saya kata pengetahuan dan makin kita tahu tentang penyebab yang boleh mendatangkan perkara buruk di masa hadapan itu, perkara itulah yang akan membangkitkan rasa gerun dan takut kita. Jadi saya kata apa? Terbakarnya hati dan unsing sedihnya hati disebabkan kebimbangan itulah yang dinamakan al-khauf. Jadi bila sebut khaufun minallah, takut kepada Allah, bermaksud mesti ada perasaan kita letak kebimbangan terhadap masa hadapan yang kita akan berhadap dengan Allah Ta'ala ini, bimbang akan hukuman-hukuman Allah di atas kesalahan-kesalahan dan juga keburukan yang kita lakukan. Perasaan takut itu mesti ada. Perasaan gerun, perasaan bimbang itu mesti ada dalam hati seseorang yang beriman. Imam Ghazali tambah lagi, Imam Ghazali sebut, apakah punca-punca yang boleh mendatangkan rasa takut itu? Apakah perkara yang boleh memasukkan
boleh menyuburkan, boleh menambah rasa takut pada Allah itu. Tuan Syekh kata yang pertama boleh jadi dengan kita mengenal dan mengetahui keagungan dan kehebatan dan juga kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan tahunya seseorang itu akan sifat-sifat keagungan Allah akan memasukkan rasa takut tadi. Serupa dengan kita boleh buat contoh untuk mudah faham. Kita kenal orang ni, dia punya kuasa dia dan kekuatan dia sekian-sekian. Jadi datang rasa hormat kita pada orang tadi. Bukan sekadar hormat, boleh jadi datang rasa takut. Kita tahu dia ni jenis cepat marah. Bos kita ni jenis, orang kata apa, si pantang silap sikit. Itu saja pengetahuan itu tentang sifat dia sudah cukup untuk memasukkan rasa gerut tadi. Lebih-lebih lagi lah apabila seseorang hamba itu kenal akan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha agung. Allah Taala berkuasa, tu saya sebut Allah Taala berkuasa nak membinasakan seluruh alam ini. Allah Taala boleh binasakan seluruh manusia ini dan seluruh muka bumi tanpa dia heran sedikit. Allah Taala tidak berhajat kepada kita. Itu keagungan dan kehebatan Allah. Tetapi rahmat dan kasih sayang Allah mengatasi. Kata Allah Taala sebut inna rahmati sabaqat ghadabi. Sesungguhnya rahmat aku mengatasi kemurkaan. Jadi bila kita faham akan sifat kegagahan ataupun kita sifat keagungan Allah ini akan menambahkan rasa gerun dan takut dalam hati kita. Itu sebab yang pertama. Makin kita tambah pengetahuan tentang Allah, makin masuklah rasa takut dan gerun dalam hati kita. Yang keduanya, Tuan Syekh kata boleh jadi disebabkan banyaknya salah dan silap yang dilakukan oleh kita terhadap hak-hak Allah. Contoh, kita tahu kita banyak buat silap. Kita mungkin banyak lagi sembahyang yang tak qada, mungkin ada lagi puasa yang belum selesai. Boleh jadi ada dosa-dosa yang kita istighfar, kita mohon ampun, tetapi kita bimbang sekiranya taubat kita tadi tidak diterima oleh Allah. Jadi dengan banyaknya punca-punca sebab-sebab yang membentuk jenayah ini, sebut jenayah ini maksudnya kesalahan, ianya juga akan mendatangkan, memasukkan rasa takut seseorang hamba itu, yang memasukkan dalam hati seseorang hamba itu takut akan balasan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sinilah yang tadi yang kita sebut, dia akan takut dan bimbang dengan hisab yang buruk yang akan dihadapi olehnya tadi. Dan yang ketiga, saya kata penyebab yang boleh mendatangkan, yang boleh memasukkan rasa takut ke dalam hati seseorang hamba itu, yang ketiganya atau saya kata disebabkan oleh kebanyakan dosa-dosa tadi, dan boleh jadi dua-dua. Imam Ghazali kata boleh jadi sebab dia kenal Allah Ta'ala dan dia tahu sifat-sifat keagungan Allah cukup untuk mendatangkan rasa takut. Apa beza yang pertama dengan dulu tuan? Yang pertama ni boleh jadi orang tu tak ada dosa, tetapi sebab dia kenal Allah, dia tahu. Kalau kita tak kenal orang tu, boleh jadi kita layan dia macam biasa. Tapi bila kita kenal, kita tak ada salah pun. Tapi bila kita kenal kehebatan dia, akan masuk rasa takut dan gerun dalam hati kita. Dan yang kedua tu jelaslah kebanyakannya kita begitu. Kita ada salah dan kita ada silap, maka datang rasa takut, bimbang apa yang kita akan hadapi pada masa hadapan daripada tindakan ataupun balasan Allah kepada kita. Jadi sifat takut ini tuan-tuan, sifat takut ini adalah satu sifat yang wajib ada pada orang beriman. Rasulullah SAW sebut dalam sebuah hadis, ana akhwafukum lillah. Akulah orang yang paling takut terhadap Allah di kalangan kamu. Nabi SAW ni orang yang maksum, terpelihara daripada dosa. Juga orang sebut, akulah orang yang paling takut terhadap Allah Subhanahu wa taala dari kalangan kamu. Jadi orang yang paling takut kepada Allah adalah orang yang paling kenal Allah. Sebab itulah Nabi SAW sebut, akulah orang yang paling takut terhadap Allah, paling takut kepada Allah berbandingkan, sebab Nabi lah orang yang paling luas dan paling sempurna pengetahuan pengenalan Nabi SAW terhadap Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Ta'ala sebut dalam Quran, siapakah golongan yang takut pada Allah ni? Yang salah satunya adalah para ulama.
Orang-orang yang kenal Allah, yang luas pengetahuan, pengenalan mereka kepada Allah, luas pengetahuan dan pengenalan mereka terhadap syariat Allah, luas pengetahuan mereka terhadap hukum hakam Allah, maka sepatutnya mereka lah orang yang paling takut kepada Allah dan paling takut kepada kemurkaan dan balasannya. Jadi saya kata, Imam Ghazali sebut perasaan yang kita sebut tadi, perasaan dalam hati. Takut itu takut dalam hati. Bila kita kenal dan kita bimbang ini, perasaan takut itu dia akan bawa kesan dia pada anggota. Perasaan takut yang dalam hati itu sepatutnya membawa kesan dan nampak pada anggota tubuh. Sama jugalah kita sebut bagi perbandingan yang kita sebut takut sesama manusia itu, kita boleh lihat takut itu pada tubuh. Contohnya pucat muka, ataupun nampak muka dah berubah, itu kesan takut dalam hati dah mula menguasai tubuh. Sebab takut, ini takut yang benda yang diharapkan itu tadi. Cumanya kalau saya kata takut pada Allah ini sepatutnya akan beri kesan kepada anggota badan dengan sifatnya. Yang nampak kesan pada sifat ini, pada perbuatan dia akan menjauhi perkara yang Allah Ta'ala larang. Pada tindakan dia akan melaksana dan akan buat sebanyak mungkin perkara yang dapat mendatangkan kasih dan rahmat Allah, perkara yang dapat menyelamatkan dia daripada kemurkaan Allah. Jadi saya kata apa? Kesan pada sifat pada anggota ini kadang-kadang boleh jadi mendatangkan perubahan muka dan juga pada perubahan tubuh. Begitu juga boleh mendatangkan pada anggota badan itu akan mengikatnya daripada melakukan maksiat dan mendorongnya untuk melakukan ketaatan. Begitu juga ianya akan mampu, perasaan takut itu akan boleh sekat kemahuan yang ada dalam nafsu. Bila sifat perasaan takut pada Allah itu sebanding dengan jiwa dan diri seseorang, perasaan takut itu mampu sekat dorongan nafsu ni tadi. Saya nak sebut contoh pun mungkinlah tak berapa tepat, tapi orang yang dia dah tahu dia ada satu jenis penyakit yang kalau dia makan makanan sekian-sekian ni walaupun sedap, kalau dia makan on the spot akan bagi efek. Biasanya orang yang ada sakit buah pinggang yang dah kronik, yang makan sekian-sekian ni doktor kata jangan sentuh yang ni, sentuh lagi masuk hospital lagi. Syahwat ni, syahwat keinginan ni, dia melibatkan rasa sedap, lidah tu teringin, memang teringin nak makan. Tapi sebab pengetahuan tadi, takut kesan akan datang tu menyebabkan dia mampu kawan, dia sanggup tinggal rasa sedap di lidah untuk tidak makan makanan yang dia teringin, sebab dia tahu ataupun dia bimbangkan kesudahan ataupun natijah yang akan berlaku selepas daripada makan. Jadi akan mendorong untuk mengekang dan juga mengikat hawa nafsu, menyebabkan dia akan menjadi orang yang sentiasa taat dan patuh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, itulah maksud takut pada Allah. Dia dah terangkan maksud takut, dan kita juga ada tertib ucapan Imam Ghazali yang menyebut tentang perkara yang dapat bawa takut pada Allah. Cuma Imam Ghazali juga sebut sedikit. Saya kata antara perkara habis itu perkara apa yang bila kita buat dia akan makin tambah rasa takut pada Allah dalam diri. Imam Ghazali sebut antaranya, saya kata banyak membaca Al-Quran. Seperti Imam Ghazali sebut, banyak membaca Al-Quran akan, khususnya pada orang yang membaca dengan faham dan tadabbur ini, akan memasukkan, akan mewariskan, maksudnya akan menghasilkan, akan mengukuhkan perasaan takut kepada Allah, takut kepada akhirat dan takut kepada balasan dan kemurkaan Allah. Orang yang banyak baca Quran, jiwanya akan jadi jiwa orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kata apa? Quran kesemuanya daripada awal sehingga akhir boleh kita dapati dengan bacaan kita yang memahami dan tadabbur itu akan memperingatkan kita yang akan mengukuhkan perasaan takut kepada Allah dalam hati. Itu yang disebut oleh Tuan Syed. Jadi kita tuan, antara yang kita boleh buat adalah kita banyakkan membaca Al-Quranul Karim. Kita
kita membaca Al-Quran. Begitu juga kita sentiasa ingat akan kematian, dan kita ingatkan ke berita-berita yang disampaikan oleh Nabi SAW tentang kesempitan dan juga kesunyian kehidupan di alam kubur. Begitu juga kita mengingat tentang kesengsaraan di padang mahsyar, dan bahkan kita ingat akan kemurkaan Allah. Kalau itu selalu kena ingatkan, sebab bukan benda yang kita boleh nampak. Cara untuk mengingatnya, kita hadir ke majlis-majlis tazkirah begini, majlis yang menyebut tentang perkara yang jauh daripada kita. Bila disebut, dia akan ingat, maka akan memasukkan insya-Allah perasaan takut dan bimbang ataupun kita bergerun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemuliaan orang yang takut pada Allah itu Allah Taala sebut dalam surah Ar-Rahman, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Bagi orang-orang yang ada perasaan takut kepada Allah itu, orang-orang yang takutkan Tuhannya, bagi mereka itu 2 syurga. Tafsiran para ulama tentang maksud 2 syurga itu berbagai tafsiran. Ada yang menyebut maksudnya di dunia lagi dia sudah berada di dalam syurga, yakni dia berada dalam kehidupan yang mendapat redha dan rahmat Allah, dan di akhirat akan menunggu dia syurga yang lebih besar, syurga yang lebih utama. Ini ketinggian darjat orang-orang yang ada perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu yang pertama daripada perbincangan malam ini. Kita masuk yang kedua tu, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab sifat khauf, takut ini dia tak boleh bersendirian. Disebut tentang sifat takut itu, dia hanya satu kepak. Dia mesti ada satu kepak lagi. Satu kepak lagi itulah yang disebut sebagai ar-raja'u. Raja' bermaksud pengharapan, yang meletakkan harapan yang baik pada Allah, bersangka baik dengan Allah bahawa Allah akan ampun kita, Allah akan beri rahmat pada kita, Allah akan limpahkan kasih kepada kita. Itu juga adalah perkara yang wajib kita yakini dan wajib kita imani. Itu disebut oleh Tuan Syekh, wajibnya kita mesti beriman bahawa meletakkan harap pada rahmat Allah itu adalah perkara yang wajib ke atas orang yang beriman. Qala Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Isra ayat yang ke-57, menyebut tentang salah satu sifat ciri-ciri orang beriman ni, yarjuna rahmatahu. Orang-orang yang beriman ini adalah mereka yang mengharapkan rahmat Allah Ta'ala, wa yakhafuna azabah, dan mereka juga takut kepada azab Allah. Inna azab rabbika kana mahdhura. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu perlulah kamu mengambil langkah berhati-hati terhadapnya. Kalau puji ciri orang beriman, antaranya ialah mereka ada perasaan berharap pada rahmat Allah. Pada masa yang sama, mereka juga ada perasaan takut kepada azab Allah di dalam hati mereka itu. Begitu juga Tuan Syekh petik ayat daripada surah Az-Zumar. Qala Allah Ta'ala, qul, katakanlah olehmu wahai Muhammad, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Katakanlah olehmu wahai Muhammad kepada semua hamba-hamba, semua orang yang beriman, bahkan seluruh manusia seluruhnya, wahai orang-orang yang telah melampaui batas dengan melakukan kesalahan dosa, melampaui ke atas tanggungjawab dan melebihi. Asraf ni maksudnya melampau-lampau, melakukan kesalahan ala anfusihim, ke atas diri mereka sendiri. Apa yang Allah Subhanahu Nabi sebut, la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu semua yang banyak melakukan dosa ni, banyak melakukan salah silap dan menzalimi diri kamu sendiri, jangan sesekali kamu putus asa daripada rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kerana sesungguhnya Allah Ta'ala Maha mengampunkan dosa seluruhnya. Jadi salah satu perkara yang mesti kita pasang sungguh-sungguh dalam hati kita ni, kena letak harapan sungguh-sungguh, kena letak sangkaan baik sungguh-sungguh bahawa Allah akan ampunkan kita.
Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itulah sangat-sangat pengampun dan sangat-sangat pengasih. Tuan Syekh bawa hadis, antaranya hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah, mengatakan Rasul sebut, la yamutanna ahadukum, janganlah mati seseorang kamu. La yamutanna ahadukum, jangan sesekali mati seseorang dari kalangan kamu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, melainkan hendaklah dia mati dalam keadaan dia sedang bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pesanan Rasulullah SAW kepada kita. Hendaklah kita ni bila sebut mati dalam keadaan bersangka baik, maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya ketika kita hidup itu, sepanjang hidup kita tu, kita sentiasa menyimpan dan memasakkan dalam hati kita tu perasaan bersangka baik dengan Allah. Disebut oleh Syekh Abdullah Sirajuddin rahimahullah, seorang ulama tafsir, seorang ulama hadis besar di zaman kita ni, yang telah meninggal dunia. Dia sebut, apa maksud sangka baik dengan Allah? Apa maksud sangka baik dengan Allah? Maksud sangka baik dengan Allah, ketika kita beramal taat, kita simpan dalam hati kita tu, kita pasak dalam hati kita, insya-Allah dengan rahmat Allah, aku yakin Allah terima. Itu maksud sangka baik. Kita beramal, kita tunai taat, kita laksanakan kebaikan, kita sangka baik, Allah akan terima. Kalau kita melakukan dosa, kita melakukan salah silap, kita terlampau batas, kita terlanggar, kita simpan perasaan sangka baik itu, Allah akan terima taubat kita, Allah akan terima permintaan ampun kita, Allah Ta'ala akan beri rahmat dan selamatkan kita daripada azabnya. Itulah maksud sangka baik dengan Allah. Dan Tuan Syekh sebut, yang Syekh Abdullah Sirajuddin juga sebut dalam kitab yang sama, dia kata hendaklah kita ini melaksanakan ketaatan pada Allah dengan masuk melalui pintu sangka baik dengan Allah. Kita main sembahyang ni tuan-tuan, kita main dengar pengajian, kita baca Quran, kita sedekah, kita buat amal-amal tadi dalam keadaan kita masuk melalui pintu sangka baik dengan Allah. Ini kita sangka insya-Allah Allah akan terima segala amal dan segala kebaikan yang kita lakukan tadi. Jadi pintu ataupun kepak yang kedua ni, selain bagi orang beriman, yang tadi kepak takut dan gerun kepada Allah, yang kedua adalah kepak berharap dan bersangka baik bahawa Allah akan memberikan rahmat dan memberi kebaikan kepada kita. Kita petik juga kupasan dan huraian Imam Al-Ghazali rahimahullah bagi sempurnakan perbincangan tajuk kita hari ini. Kalau kita dah sebut tentang maksud khauf, takut tadi, maksudnya hati kita berasa terbakar dan berasa sedih, berasa sakit dengan kebimbangan terhadap keburukan ataupun perkara yang buruk yang akan menimpa kita disebabkan apa yang berpunca daripada diri kita sendiri. Kita bimbang dan takut azab Allah, hukuman Allah, kemurkaan Allah itu. Maka perasaan yang disebut sebagai ar-raja ini perasaan berharap, bergantung harap, dan juga kita kata apa, meletakkan pengharapan pada Allah ni. Apakah maksudnya? Kalau saya kata, saya baca dulu dan saya terjemahkanlah. Qad 'alima arbabul qulub anna ad-dunya mazra'atul akhirah. Kalau saya kata orang-orang yang soleh, orang-orang yang faham tentang persoalan pendidikan hati dan jiwa ni, semuanya tahu bahawa dunia ini adalah ladang untuk akhirat. Semua kita tahu bahawa ladang ini, dunia ini adalah ibarat ladang untuk kita menuju ke akhirat. Kita akan menanam dan bercocok tanam di situ, kita akan petik hasilnya di akhirat nanti. Saya kata hati ini, hati manusia ini seperti bumi, seperti tanah. Wal iman kal badri fi. Adapun iman itu seperti benih. Hati kita ini seperti tanah, iman kepada Allah itu ibarat benih. Wa ta'at jariyatun majra taqlibil ardi wa tathhiriha. Adapun amal-amal ketaatan
sembahyang, puasa, zakat, zikir, haji, Quran, semua tu Syekh kata ianya ibarat proses kita menggembur tanah tadi. Tanah itu hati kita, iman itulah benihnya, ketaatan amal soleh itu proses yang kita buat untuk kita tanam benih itu tadi. Begitu juga ianya juga amal-amal soleh yang kita buat itu ibarat kita sedang membuat saluran air untuk sampai ke tanah kita. Kita telah buat aliran untuk bekalan air dapat sampai ke tanah kita tadi. Begitu juga Saya kata amal-amal soleh itu ibarat air yang akan sampai dan menyuburkan tanah itu tadi. Saya sebut hati yang penuh fikirannya, hati yang penuh ingatannya kepada dunia dan keseronokan dunia ini semata-mata ibarat tanah yang kering kotak. Hati seseorang yang penuh dengan persoalan duniawi semata-mata, tidak ada hubungan dengan Allah, tidak ada hubungan dengan Nabi SAW, tidak ada hubungan dengan akhirat. Saya kata ibarat tanah yang kering kotak, tidak akan tumbuh padanya sebarang benih walaupun kita tabur. Kita masukkan kita campurkan benih keimanan tadi, ianya tidak akan tumbuh dan tak akan menjadi subur. Jadi saya kata hari kiamat nanti, hari akhirat adalah hari tempat kita nak memetik. Kita nak memetik tanaman yang telah kita tanam. Dan seseorang itu tidak akan memetik melainkan apa yang dia telah tanam. Apa yang amal yang kita buat, itulah yang akan kita petik, itulah yang akan kita dapat. Tetapi saya kata tidak akan dapat memetik tumbuhan ataupun hasil di akhirat nanti melainkan orang-orang yang menanam benih iman ketika di dunia. Jadi orang yang beriman sahaja yang akan dapat hasil di akhirat. Dan hasil pula berbeza di antara orang beriman yang ini dengan orang beriman yang lain. Boleh jadi orang yang beriman ini tanamannya subur, orang beriman ini tanamannya sekadar menghasilkan beberapa hasil, tetapi masih lagi ada hasil baginya. Adapun orang yang kufur pada Allah, mereka tidak ada benih yang ditanam di dunia, maka tiada hasil bagi mereka di akhirat. Jadi saya kata perasaan ni, sebab Tuan Syekh buat bandingan dengan menanam petani. Tuan Syekh kata hendaklah untuk kita faham yang dikatakan perasaan berharap, bergantung harap pada Allah, meletakkan pengharapan pada rahmat Allah, meletakkan pengharapan pada keampunan Allah ini. Tuan Syekh kata hendaklah kita buat perbandingan perasaan harap itu seseorang hamba terhadap keampunan Tuhannya dengan perasaan harap oleh seorang petani yang menanam benih tadi. Saya kata semua orang yang mencari tanah yang baik, petani ini dia akan cari tanah yang baik. Kemudian dia melemparkan, menabur benih di tanah yang baik tadi. Kemudian dia tidak mengabaikan tanamannya itu dari sudut penjagaan dengan memasukkan siraman dan sebagainya petani ini tadi. Selepas daripada itu dia mengasingkan, membersihkan tanahnya itu daripada duri-duri, daripada perkara yang merosakkan tanah itu tadi. Selepas dia dah tanam, dia dah tabur, dia dah siram, dia dah letak racun sebagainya. Lepas pada itu apa yang berlaku pada petani ini tuan-tuan? Selesai tugas dia sebagai seorang hamba. Pada ketika itulah dia akan mengharapkan rezeki daripada Allah. Dia dah cari tanah yang baik, dia dah taburkan, dia dah ambil salah bekalan air yang cukup, siram, letak pajar semua. Lepas itu barulah dia mengharapkan dengan kekuasaan dan keagungan Allah, Allah Ta'ala akan tumbuhkan pokoknya, Allah akan suburkan tanamannya. Itu perasaan harap yang ada dalam hati seorang petani. Jadi saya kata begitulah juga saya kata begitulah juga yang dimaksudkan berharap pada keampunan dan rahmat Allah. Tidak akan menjadi orang yang benar-benar mengharap kepada keampunan dan rahmat Allah, melainkan orang yang mengambil jalan-jalan
dan mengambil penyebab-penyebab, mengambil asbab-asbab untuk mendapatkan keampunan dan rahmat. Kita harap pada Allah, kita harap pada rahmat Allah, kita sangka baik keampunan daripada Allah, tapi mesti diingat, mesti kita ambil langkah-langkah itu. Kalau tanam benih pun tidak, kalau baiki tanah pun tidak, kalau pelihara tanah daripada perkara merosakkan pun tidak, bagaimana kita nak kata petani itu nak mengharapkan tanaman yang subur? Dia nak harap Allah Ta'ala akan beri rezeki yang baik kepada dia. Tentulah tidak munasabah dan tak wajar untuk kita sebut orang itu sebagai orang yang sedang mengharapkan keampunan dan juga rahmat daripada Allah. Kita takkan sebut dia sebagai petani yang sedang mengharap dan menunggu hasil yang baik daripada tanamannya tadi, kerana dia tak ada usaha langsung. Jadi pendek kata tuan, tersebut perasaan harap kepada Allah ini, perasaan sangka baik kepada rahmat dan keampunan Allah, mestilah disusuli oleh usaha kita. Usaha kita cuba laksanakan ketaatan semampu mungkin, cuba kita tinggalkan keburukan-keburukan sedapat mungkin, dan kita cari jalan-jalan yang boleh mendatangkan rahmat Allah. Antaranya bersedekah. Rasul sebut dalam hadis, sedekah itu dapat memadamkan kemurkaan Allah. Kita cari amalan-amalan, memberi makan orang yang lapar, memberi pakai orang-orang yang tidak cukup pakaian. Semua-semua itu antara amalan yang Rasul sebut sebagai amalan yang dapat mendatangkan kasih dan rahmat Allah pada kita. Begitu juga yang paling utama adalah kita melaksanakan perkara yang Allah Ta'ala wajibkan ke atas kita, kerana itulah perkara yang paling akan mendatangkan kasih Allah kepada seseorang apa. Jadi tuan-tuan, rasanya cukup setakat itu dulu. Jadi kita dah kupas tentang dua perkara, iaitu perasaan takut pada Allah dan juga perasaan berharap dan bersangka baik dengan rahmat dan keampunan Allah. Kedua-dua ini kepak yang perlu ada dalam diri kita sebagai orang beriman untuk kita berjalan menuju kepada Allah Ta'ala dan menuju kepada hari yang akan datang, ini hari akhirat kita, insya-Allah. Jadi cukup setakat ini dulu tuan-tuan. Kita selesai cabang yang ke-11 dan ke-12.